Bilik sebab JC tak ada. JC semua dah lupa je. Aku dah bawa itu dalam putih. Majlis berbuka puasa alumni. Terima kasih pak. Laitian. Kapitan. Menu mantap. Ni menu ni daripada Saidin Saidin ni. Saidin datang kan? Masa mani. Kau ni apa nama-nama tu jelati tu? Zul. Zul ada suam. Ni Mali. Amali. Amali so mani. Zul. Jadi dia tiba. Kan cik kau Aris tu. Carbo loading, carbo loading. Ah, bahagian yang loading betul. Ini bukan lawan, main untuk lawan ni. Ini makan untuk berlawan ni. Sampai ni. Sunding. Yang halus lah, yang halus. Okey, jalan. Kau dah hati kat situ je. Ini sibuk kan ni. Ha? Alhamdulillah. Amin. Amin. Anda sudah makan ah aku baca. Long, mau ke? Ha? Mau. Ada ni lagu FIFA. Ada? Lagu FIFA pun siap. Lagu makan. Bang. Hei. Lalu. Bang. Lalu. Ambil gambar cepat. Sini. Kenapa? Kenapa? Rakam ya? Hei, halo. Lagi. Mangga.